النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله الكرام شؤون الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا حول ولا قوة إلا بالله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Menteri, Pengurusi Masjid, Tuan Imam, Pak Syarah dan yang hadir. Jadi kita sambung sikit daripada kitab yang baru dibuka itu. Itulah kitab Fathul Mu'in dan juga kitab Lataiful Minan. Lataiful Minan insya-Allah kita mula awal lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Wala biusulil mayyitin la dama li jinsiha sa'il inda syakki idwin minha ka'akrab wa wazab illa in taghayyara ma asabathu walau yasiran fahina izin yanjusu la syaratan wa difda'in fayanjusu bihima khilafan li jam'i. wala bi usulil mayyitin. Ini sambungan daripada masalah air dulu. Perbahasan daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-ma' iza balagha al-qullatain lam yahmil khabas. Air bila sampai sukatan dia dua kolah, maka dia tidak menanggung akan najis. Ya, dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i, iaitu air bila sampai sukatan dia dua kolah. Kalau kita sekarang ni 230 liter ni, ya. Maka kalau jatuh air di dalam dia tidak berubah warna dan rasa, maka kekal tuhuriyah dia. Ya, kekal, mana dalam keadaan dia suci lagi menyucikan. Ya. Sebab air ni ada dua, satu suci sahaja, kemudian satu lagi suci dan menyucikan. Dan dalam Quran sebut wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Wa anzalna minas sama'i, kami turunkan daripada langit itu ma'an, air, tahura dibaca dengan nasab tahur. Kalau tuhur lain makna, ya. Kalau baca dengan nasab tahur mana suci lagi menyuci. Kalau tuhur mana suci fakat. Dia suci tadi tidak menyucikan. Air kopi, air Milo itu dipanggil tuhur. Dia suci, lepas tu kita boleh minum. Tapi dia tak boleh menyucikan. Jangan basuh baju ambil semayang lah. Kesemut datang banyak. Yang mana tidak sah gunakan itu. Kemudian sambungan di sini perubahan air lah. Ya, air dikata di sini la biusulim mayyitin la dam li jinsi asail inda syikina idwah minha. Maksud dia di sini ialah perkataan Syekh Abdul Aziz Al-Malibari, la biusulin mayyitin dengan makna ay la yanjus qalilul ma'i wa ghairuh minal ma'i biusilin ma zukira li'afin anu fil ma'i. Mana tidak najis sedikit air. Dia sedikit air dalam fiqh kita mazhab Syafi'i adalah kurang daripada 2 kolah. Itu dipanggil sedikit air. Bila banyak, mana 2 kolah ke atas, maka dia ada hukum berbeza itu. Maka sini dia kata la yang jus, tidak jadi najis air yang sedikit. Ya, air sedikit tidak najis. Wa ghairuhu, dan lainnya minal ma'i, daripada segala cecair, itu minyak, ya, dan sebagainya. Biusuli ma zukira, dengan maknanya sampai atau terkena, maknanya bin haiwan ataupun serangga, yang mana la sa'ilun inda syakki idwihin. Kalau kita dia koyak ke badan dia kan, misalnya kalau kita koyak badan itu, darah dia tidak mengalir.
ya, nyamuk, semut, itu darah dia panggil yang tidak mengalir, ya. Jadi kalau sekiranya dia terjatuh dalam ma'i, benda yang cair, minyak, ataupun dia jatuh dalam air kita yang kurang 2 kolah, dia najis. Tapi bila dia jatuh situ dengan tidak perbuatan kita, bukan fi'lul fa'il, maka hukum dia tidak tak najis. Tapi kalau perbuatan kita, dia najis sebenarnya. Contohnya dalam gula kita tu banyak semut yang mati, ya. Jadi kita nampak semut mati, kita cedok, nampak dia mati tu, kita masuk ke dalam gelas kita yang kurang 2 kolah, jawab dia najis air tu, ya. Itu najis, dia ada fi'lul fa'il. Kalau sekiranya nak buat, kita kena masukkan gula dulu, cedok gula yang ada semut mati kan, masuk dulu, lepas tu kita tuang air atas dia, kemudian dah kacau, kita tapis balik. Tu hukum dia boleh minum. Tapi kalau kita jatuh ke sendiri, itu tidak boleh. Dia kata walau tirihat fihi, dulu disebutkan kalau dicempakkan dalam dia kotoran tadi, bawakan min ajli turhi, maka ketika itu jadi najis sebenarnya. Maka di sini kalau sekiranya serangga yang mana dia darah dia mengalir dengan yang tidak mengalir, dihukum lain. Kalau kecil tadi tu dia terjatuh, tak ada masalah, ya. Kecuali kalau kita sendiri jatuhkan, tu tak boleh lah. Sebab dia benda dimaaf. Bila benda dimaaf, kalau dimaaf, kalau sengaja lain hukum, ya. Itu faham daripada dia kata sini ialah walau dia kata ma'fuwan anhu bisalah. Walaupun dia kata di sini kalau sekiranya benda tu dalam sembahyang, dia ada khilaf sebenarnya. Nyamuk tu najis kan, bila mati dipanggil bangkai. Kalau kita tanggung dalam sembahyang, jamhur mengatakan batal sembahyang, kecuali Istakhri dan Ar-Ruyani. Minas Syafi'i dia mengatakan tak apa. Jadi benda tu mukhtalaf, benda ada khilaf di kalangan ulama. Tapi kalau dalam bab air, dia beza dua. Kalau dicempak jatuh, maka hukum dia najis. Kalau dia terjatuh sendiri, bawa kipas dalam kipas musim, dia melayar masuk dalam teh radik gitu, atau dalam air teh gitu ke, atau air apa, atau tidak menajiskan akan dia, ya. Sebab dia apa? Benda yang dam sa'il, benda yang tidak mengalir akan darah dia. Illa melainkan taghayyara ma'asabathu, melainkan kalau berubah barang yang mengenakan dia, walau yasiran, walaupun sedikit, ya. Contohnya tadi kumbang, dia tidak ada darah mengalir, dia jatuh dalam gelas kita, tak ada masalah. Tiba-tiba kita biarkan lama 2 hari, dia pecah perut kan? Ataupun dia berubah bau, jadi busuk bau dia, berubah bau, warna, rasa, salah satu berubah, hukum dia tak najis, jadi najis gitu, ya. Kalau begitu pahi naizan yang jus, ketiga itu hukum dia adalah najis, habis. Dan begitu dikata wala sataran wadafna, ini ataf pada fa'akrab, maknanya payan jusu bihimah bisaratan, jadi najis kalau sekiranya jatuh dalam air tadi yang kurang 2 kolah. Saratan makna ketam ataupun katak yang mati, ya. Jadi maknanya situ kalau dia jatuh, hukum dia najis. Sebab benda yang mengalir darah, hukum najis. Kalau tak mengalir darah, itu dimaafkan oleh syarak. Kuna wala bimaitin kana nas'uha minan ma'i kal 'alaq. Wala bimaitin ay wala yanjus, tidak najis juga dengan bangkai yang dia terjadi daripada air kal 'alaq, umpama lintah dan seumpamanya, ya. Dia terjadi, dia mati di situ, itu maknanya dimaafkan juga oleh syarak, sebab dia asal daripada jenis ma'i, jenis air. Kunan walau turiha fihi mayitun min zalikal najas wa in kana tarih ghairul mukallaf. Kemudian dikata walau turiha fihi mayitun min zalik. Tadi kalau misalnya kita kata apa, benda tadi yang jadi jenis air, lintah, dud, ya, ulat air yang kasar, dia mati, dalam tu tak ada masalah, sehingga lama tidak mengubahkan bau, warna dan rasa dia. Kalau dia duduk dalam air yang kurang 2 kolah, dia tak berubah, maka tak ada masalah. Tapi kalau kita ambil bangkai dia, kita keluar, kita cempak balik, atau hukum dia lain. Bila ada fi'lul fa'il, perbuatan kita itu hukum dia lain, dia jadi najis.
Sebab mana benda dimaaf kita boleh elak, tapi kalau terpaksa itu dimaaf. Jadi bila kita tempat sendiri, itu beza tu, ya. Sebab dia kata walau turiha fi maitun, kalau dicempakkan padanya bangkai tadi maka najas, jadilah najis. Wa in kana tarih ghairu mukallaf, walaupun yang melontar tu bukan daripada golongan mukallaf, budak sendiri pun. Kemudian kata wala asra li tarhil haid mutlaqan. Kemudian wala asra tidak jadi kesan li tarhil haid mutlaqan, itu binatang di atas yang masih hidup, ya, kita cempakkan semut hidup dalam air, kita cempakkan kumbang kecil dalam air, cecak dalam air, dan tidak berubah apa-apa, hukum dia tetap suci, ya, dia tidak menajiskan. Sebab dia panggil al-hayy, benda yang masih hidup, itu beza dia lah. Kemudian waqtara kasirun min a'immatina, dan telah memilih kebanyakan daripada a'immah, imam-imam dalam mazhab kita, imam-imam mazhab, iaitulah diantaranya mazhab al-Malik, Imam Malik, annal ma' la yanjusu mutlaqan illa bi taghayyur wal jari karaqib. Dan memilih Imam Malik di sini, ya, Imam Malik dia pakai hadis al-ma' la yunajjisuhu syai', hadis sahih tu. Al-ma' air la yunajjisuhu syai'un, air ini tidak menajiskan oleh sesuatu pun, kecuali dia berubah bau, warna dan rasa, ya. Dia bila kaidin, dia tidak kait dengan kullatain, dua kolah. Mazhab Syafi'i dia kait dua kolah. Mana air itu kalau dua kolah ada hukum lain, ya, dua kolah dia ada hukum lain. Kalau dia berubah bau, rasa bau dia najis. Kalau tak berubah tak ada masalah, ya. Kita punya dulu masjid ada kolah besar kan, tengah-tengah ambil semayang babi terjun itu terjun bohong depan mata kita, yang moncong dia nampak tu, ya, tak bersentuh, tak ada masalah, jangan kita pegang sudah. Kemudian dia keluar tu, bila dia keluar, dia impisal, dia bercerai, titisan air tu semua kena sama dia, kena sertu balik kan, kena sertu panggil. Sebab apa? Dia dah berasing. Selama dia duduk dalam tu tak ada masalah, walaupun najis nazil mughallazah. Jadi di sini memilih oleh Imam Malik, dan di antaranya Al-Imam An-Nawawi. Ni kita boleh pakai masalah ni kalau darurat dan kesuntukan air ni musim kemarau kan. Kita tengok misalnya di tempat, ya, kurang 2 kolah dalam tempayan kita misalnya, kurang 2 kolah, tiba-tiba jatuh tai cecak, ya, atau bangkai cecak ke atau sebagainya. Kita tengok air jernih, elok, tak ada apa-apa, tak ada berubah bau, warna rasa, boleh kita pakai pendapat Imam Malik, ataupun dalam mazhab kita pun ada Al-Imam An-Nawawi, ya. Dia kata min haitsu dalil, daripada segi dalil zahir, al-ma' la yunajjisu syai', air tidak menajiskan dia oleh sesuatu pun, kecuali berubah bau, warna, darah, rasa. Mana dia tidak kait dengan 2 kolah, ya. Adapun Imam Syafi'i dia taksiskan hadis ni satu lagi, dia pakai hadis itulah al-ma' iza balagal qullatain lam yahmil habas, air bila sampai sukatan 2 kolah maka dia tidak menanggung najis. Jadi mafhum mukhalafah sebaliknya, kalau kurang 2 kolah maka jadilah najis. Bermakna hukum air 2 kolah yang jatuh najis di dalamnya, yang tidak berubah bau, warna dan rasa, maka air itu mukhtalaf, ada ikhtilaf ulama. Ada ulama mengatakan najis, ada ulama mengatakan tidak. Dan masalah kita boleh ambil, tak ada masalah, mana-mana pun boleh. Waljar, dan air yang berlari, ya, rakit, dan juga air yang tidak mengalir, biasa. Sebab itu dalam mazhab Syafi'i gitu, air yang dipanggil air jar, air yang berlari, ya, dia ada dipanggil satu duf'ah. Kita tengok air berjalan kan dalam sungai itu, dia ada juriyah, di satu perombakan. Kalau kita tengok dia ada ombak kecil, jalan satu ombak. Ketika dia berjalan, dia bergerak, hukum dia lain. Ketika dia rakit, dia berhenti, hukum dia lain, ya. Kalau sekian sungai itu besar, satu perombakan tu kita tengok, katakan 1 kaki perombakan dia, dengan dalam dia dan luas dia, maknanya apa? Tidak mana lebih daripada kolah, itu tak ada masalah. Misalnya ada tersangkut najis, ya, bangkai kambing dekat kayu dalam sungai itu, ya, kalau sekiranya satu juriyah tadi, maknanya dia 2 kolah, tak ada masalah, dia dah 2. Tapi kalau sekiranya
tak cukup, misalnya parit kecil, sekira pandangan luar kita dia ada beda pola, tapi bila dia bergerak dia sudah impisal, dia bercerai, dihukum dia bercerai. Satu juriah tu juga. Maknanya yang atas tadi bersih, bila dia lalu dekat apa? Dekat kambing tadi, bangkai bawah tu dia jadi tanajas, dia jadi najis. Sebab tak cukup dua pola, satu juriah. Tiba-tiba di sana pun di muara dia berhenti. Bila dia berhenti balik, maka hukum dia suci balik. Ya, itu hukum dia dan di mana najis bila dikumpulkan walaupun air itu mustakmal. Ini satu hukum dulu. Ada masalah dia orang tanya apa hukum air kumbahan. Air kita mandi itu kan, dia kumpul-kumpul balik, dia proses, kemudian dia tak ada apa hukum dia, tidak masalah, hukum dia suci lagi menyucikan. Air kumbahan mana air mutanajis. Yang tidak boleh disucikan ialah najis. Air kencing dia proses bersih, itu tak boleh. Nampak kiamat pun dia takkan bersih, najis sebenarnya. Adapun air kumbahan bukan najis, dipanggil mutanajis, benda yang ternajis. Asalnya air itu bersih, kemudian dia ternajis. Bila cantuman balik di suku air mustakmal, ingatlah air mustakmal kan, sedikit kita kumpul jadi dua kolah, maka hukum dia kembali asal balik, iaitulah iza balagal ma' qullatain lam yahmil habas. Dia tak pernah guna najis. Begitu juga juga macam air mutan najis, kalau dikumpul balik sukatan dia dua kolah dan tidak berubah tiga sifat, baru masuk hukum dia lah suci, dia terhilang najis. Itu di antara keadaan perubahan itu. Dia berjalan di lain hukum. Bila dia mana rakit mana air yang tenang, maka itu lain hukum kita ni. Kemudian satu lagi, fil qadim la yanjisul qaliluhu bila taghayyur wa huwa mazhabul Malik. Dan pendapat qadim fatwa Imam Syafi'i di Baghdad, dia ada dua, satu di Mesir, kaul jadi. Kaul qadim melibatkan 13 masalah diambil dalam mazhab Syafi'i gitu. Kaul qadim pendapat lama ketika Imam Syafi'i berfatwa di Baghdad dengan pendapat baru ketika Imam Syafi'i berfatwa di Mesir, maka dipakai kaul yang baru, kecuali diambil 13 beberapa masalah, bukan 13 masalah. Kaul qadim dibawa, contohnya macam waktu maghrib. Waktu maghrib kalau kaul jadi fatwa baru Imam Syafi'i di Mesir, sembahyang masuk je waktu sembahyang, azan je sembahyang 2 rakaat, 3 rakaat maghrib, sembahyang 2 rakaat, mak dia habis maghrib. Pendek sangat tu, sangat pendek. Maka ulama kita ambil kaul qadim. Kaul qadim itulah selama ada syafa' merah tu, ada berkurang dalam setengah jam lebih tu, ada lagi lah. Itu maknanya pilihan di kalangan dipanggil apa? Iaitulah ashabus syafi'iyah. Ashabus syafi'iyah, ulama-ulama dalam mazhab al-imam al-syafi'i gitu. Kemudian dia kata wal qala fil majmu' sawa'un kana najasa mana au ma'ian jaratan au ma'ian ila akhir wallahu a'lam.